pegang kereta bah. Angin dia kuat sampai berkibar-kibar. Lift. Tengok abang pula. Tengok abang. Sini lah. Tengok jalan. Okey, rasa macam mi. Tak boleh masuk mulut. Tahu dia.
pancake dia sedap. Sedap. Mama masih suka. Ini mau jual. Ini orang kalau buat. Aku nak buka sofit lah. Igoji. Kenapa? Banyak makan. Oh, Nak buat berkembang. Post dekat Eat Lady dapat cola servis tu. Kat Singapura hebat tak jadi. Pasal nasi dia bukan nasi dia. But this is the taste that I wanted. I think it's not.
dia periuk pun nampak macam dah really wear out already. Periuk? Mana ni? What is the dialogue to use when kita nak cakap please sell more after a meal? Mana pasal? Please sell more. Jual berapa banyak? Nah, iyalah maksudnya macam kalau kat pasar memang pakai tu macam dah bunyi dia. Kita nak kata macam sama menjual banyak. Nah. Okay. Tapi kalau restoran tak tu. Tak. Iya ke? Okay. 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 Ok